Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf abang, kerana kita nak buat streaming tadi, line internet slow. Jadi hari ini saya akan tunjukkan bagaimana kita nak gunakan Open Broadcaster Software ataupun OBS Studio untuk pembelajaran secara atas talian. Okey, step yang pertama kita akan buat ialah kita kenalah download OBS Studio, kita run installer, open OBS, seterusnya kita akan setting scene, source dan record screen. Yang terakhir sekali untuk part yang kedua, bagaimana kita nak streaming live menggunakan YouTube ataupun Facebook dan auto record. Okey, tanpa membuang masa, Abang Mak masih menunggu eh. Okey, saya akan buka OBS. Okey, bila kita buka paparan kita macam ni. Okey, saya akan buka satu scene baru yang kosong dah. Tambah. Kita akan scene 2 ni kita rename pada tutorial OBS Studio part 1. Klik OK. Dan source-nya ada 3 source utama. Kita akan add. Yang pertama display capture. Ni tebak paparan laptop. Dan kita klik OK. OK lagi. Tarik lucu dia. Penuhkan. Tambah lagi source-nya. Okey, kita akan masukkan video capture device untuk gambar ataupun video PC. Klik tambah. Klik OK. Okey, ini paparan PC-nya. Okey, seterusnya kita akan klik OK. Dan kita tarik letak di mana yang kita naklah. Okey. Kita boleh gunakan gerakkan laptop kita eh. Okey, contohnya bolehlah. Okey. Kita nak kecilkan lagi, boleh? Seterusnya yang terakhir, kita akan add lagi. Okey, contohnya kita nak masukkan nama VC. Text. Kita masukkan nama VC. Dan kita klik okey. Kita rename untuk memudahkan kita lah. Cikgu Sarik. Sarik. Okey. Font nak tukar pada tulisan lain, select font. Contohnya anda ada block black. Klik OK. Dan kalau kita nak ada stroke, turun bawah sikit, dia ada outline. Klik outline, warna putih juga, kita tukar kepada select color, putih kepada hitam. OK. Dan kita klik OK. OK. Dan nama ni atas ni, kita boleh gerakkan. Contohnya nak letakkan sini, nak besarkan, nak kecilkan, bergantung kepada kita lah. Sinilah. Okey. Tapi kalau tengok sini, display setting dia complicated sangat. Sebab kita akan jadi confused. Daripada gambar, nama ni, nama ada 1, 2, 3 masuk ke dalam. Video pun sama. Masuk ke dalam. Dan paparan pun sama. Dia akan jadi masuk ke dalam. Tengok mouse kita bergerak. Saya nak guna pun takut ni. Okey, seterusnya kita kunci dulu. Tak nak bagi dia gerak-gerak. Kunci. Dan kita akan setting untuk hotkey. Ataupun kita panggil shortcut. File. Kita ada setting. Shortcutnya untuk hotkey ni. Okey, contohnya kita nak streaming. Tak nak streaming lagi. Kita buang je, tak nak. Okey, stop streaming pun buang. Okey, kita nak start recording, contohnya F1. Stop F2. Okey, contohnya nak pause F9. Mana F9 ni? Tak payah pause lah. Delete lah.
dan kita delete. Okey, kita akan buat start dan stop recording. Kita turun bawah ni, kita ada apply dan kita klik OK. Seterusnya, di mana kita nak simpan data kita ni? Video kita record ni. Okey, kita tengok semula di bahagian setting ni. Dia ada output. Kita klik output dan kita akan browse recording part ni. Browse. Okey, kita akan letak desktop dan kita buat new folder. Contohnya, video OBS. For OBS record. Okey, select folder. Kita klik atas video for OBS record. Select folder. Dan di bawah ni kita apply. Dan kita klik OK. Jadi lepas ni bila data kita masuk, dia akan masuk di sini video kita. Eh? Okey, seterusnya, okey, kita akan bagaimana kita nak kita panggil apa? Record tanpa keluar yang ni dulu. Jadi kita boleh minimiskan dia. Dan kita boleh tekan tadi apa? F1 untuk record, F2 untuk stop.